Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakal tak pepatah, tak kenal maka tak cinta. Jadi izinkan saya perkenalkan diri. Nama saya Muhammad Ameen bin Muhammad Zafika dan saya berumur 12 tahun. Saya belajar di Sekolah Kebangsaan Kampung Raya yang terletak di Miri, Sarawak. Kod sekolah saya ialah YBB4101. Hobi saya ialah membaca buku dan berjoging. Manakala cita-cita saya pula ingin menjadi seorang cikgu. Dalam video ini saya berasa amat teruja untuk kongsikan mengenai sebuah novel yang telah saya baca, iaitu novel yang berjudul Seorang Tua di Kaki Gunung. Di dalam novel ini terdapat banyak isi menarik. Jadi, ayo kita dengarkan. Buku ini hasil karya seorang penulis lelaki yang bernama Azizi Haji Abdullah. Novel ini diterbitkan buat pertama kalinya pada tahun 1982 oleh Dewan Bahasa dan Pustaka buku menarik ini mempunyai 204 halaman bercetak dan terdapat 16 bab yang mengemukakan persoalan pokok mengenai rasa kecintaan seorang lelaki-lelaki tua yang amat mendalam terhadap kampung halamannya di kaki gunung bungsu. Buku ini berharga RM20. Harga yang ditawarkan adalah berpatutan serta mampu dimiliki oleh pelajar seperti saya. Seorang tua di kaki gunung bungsu memaparkan kisah kehidupan masyarakat Melayu yang tegas dan gigih serta penuh dengan nilai-nilai kehidupan tradisi yang unik. Dia menceritakan kisah perjuangan Tukia terhadap keluarga dan masyarakat kampung yang menganggapnya sudah tidak ada untuk bekerja kuat serta harapannya sebagai orang tua yang inginkan nilai-nilai warisan tradisinya berteruskan. Lalu Iwata Tukia Azizi cuba memperlihatkan Sikap golongan tua yang teguh mempertahankan Perdiriannya terhadap corak kentupan tradisi Yang amat rapat dengan alam semula jadi Di kaki golongan musuh Fikri satu-satunya anak tukang Dan besar dan jadi anak kebanggaan mereka Kerana berjaya dalam pelajaran dan bekerja di Kuala Lumpur Fikri tinggal di sana bersama istrinya Fatimah Dan dua anak lagi mereka iaitu Lamin dan Farid. Fikri telah berkali-kali mengajak kedua dua orang tuanya tinggal bersamanya di Kuala Lumpur. Tapi Tukia menolaknya. Bagi Tukia, mereka lebih pentah. Tinggal di desa dan hidup bergantung kepada hasil rumah serta butang bimbang. Antara Lamin dan Farid, kasih sayang Tukia lebih tercurah kepada Lamin. Oleh itu, Tukia banyak mengajar Lamin tentang selok belok hutan. Tukia pernah mengajar Lamin mengambil waduh lebat hutan mengatasi tidak punya belanja mereka apabila tujuan disengat boleh buat lebak pada seluruh tubuhnya dalam bengkak-bengkak manakala dan berjaya menyelamatkan diri. Selepas peristiwa Farid jatuh berguling ketika berlari-lari di tengah rumah, Fikri dan Fatimah semakin kerap mengeluarkan kata-kata yang mengiris hati. yang mengiris dan mencabar perasaan Tukiah. Cucunya, Farid pula mengatakan bahawa rumah Tukia buruk dan bergoyang berbanding dengan rumah batu mereka di Kuala Lumpur. Tukia kemudian berazam untuk menebang pokok cengal untuk membiayai menggantikan kayu rumahnya yang buruk. Indik kata Tukia mahu membina rumah baru. Tukia seperti dirasuk ketika menebang pokok itu dan akhirnya pokok itu tumbang. Malangnya pokok itu menghempap tubuh Tukia satu lagi peristiwa tragis terjadi apabila Tukia meminta isterinya menggergaji bahannya untuk menamatkan penderitaannya. Akhirnya Tukia meninggal dunia. Selepas kematian Tukia, Fikri mula sedar bahawa azam dan semangat ayahnya sukar digoyang. Malah, ia merupakan suatu perasaan yang sukar ditafsirkan. Fikri tidak menyangka bahawa perasaan ayahnya tercuit melalui kata-kata mereka dahulu ibunya pula mengambil keputusan untuk terus tinggal di kaki Gunung Gongsu. Kata-kata besar ini jelas menunjukkan bahawa dia juga seperti Tukia, tegas dalam pendidikannya. Jangan salahkan jangan salahkan orang tua. Kalau kau membenarkan pendapat mudamu, apakah aku yang tua tidak boleh berdiri atas pendapatku? Per Pertentangan nilai antara golongan tua dengan golongan muda terlihat secara tidak langsung dalam novel ini. Terjadi akibat golongan muda yang tidak petak dengan nilai-nilai tradisi yang diamalkan dalam kehidupan golongan tua. Golongan muda banyak terdedah kepada cara dan gaya kehidupan moden yang ternyata suka merupakan nilai-nilai hidup lama dan lebih cenderung terhadap dunia kehidupan bandar yang moden. Manakala golongan tua pula ber pegang teguh kepada nilai-nilai kehidupan tradisi yang diwarisi turun-temurun. Penyerotan terhadap psikologi orang tua memperlihatkan bahawa golongan ini mempunyai ciri yang penting dalam perkembangan psikologi mereka. Kepercayaan terhadap nilai-nilai tradisi dalam kehidupan mereka juga tinggi dan ini menyebabkan mereka mengamalkan nilai-nilai tersebut dalam kehidupan seharian. Di samping itu, mereka juga lebih gemar menjalankan aktiviti yang biasa mereka lakukan sekali sehari. Akhir sekali, ingin saya katakan bahawa buku ini sangat bagus dari segi jalan ceritanya dan mudah difahami selain memiliki nilai dan pengajaran yang boleh dijadikan pedoman hidup. Namun, adalah lebih baik sekiranya halaman buku ini dimasukkan dengan ilustrasi jalan cerita agar boleh memberikan kefahaman yang lebih kepada pembaca sekian terima kasih